Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabris Klan. Kalau saya cakap berkenaan dengan peruntukan parlimen itu tentang gaji ahli parlimen itu tak cukup untuk bantu rakyat dan sebagainya, mungkin anda tak percaya saya. Ada pertikaikan. Ah, kau ni ahli parlimen ke? Sekarang saya nak biarkan seorang ahli parlimen tolong jawabkan bagi pihak saya betul atau tidak dakwaan PMS itu dan adakah duit gaji ahli parlimen itu cukup sebenarnya untuk tampung gerak kerja mereka sepanjang mereka menjadi ahli parlimen. Ha tonton video ni sampai habis. Kita intro dulu. La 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 la. la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Semalam saya telah mengeluarkan satu video menyanggah kenyataan PMX. Konon-kononnya gaji ahli parlimen itu boleh mencecah sampai RM40,000 sebulan. Di mana duit itu pun dah macam dah memadai lah kata PMX untuk menjalankan kerja-kerja sebagai ahli parlimen. Tak bolehlah kata orang gaji RM40,000 ni miskin dan sebagainya kan. Duit diorang banyak je. Itu kata-kata PMX lah. Tetapi semalam saya telah dibang kata-kata PMS itu dengan menunjukkan betapa kalau kita nak ikutkan duit gaji ahli parlimen campur elang semua secara puratanya dalam RM25,000 je sebulan. Tak sampai RM40 pun. Dan RM25,000 terhadap purata itu pun bergantung kepada elang-elang mereka kalau mereka pergi luar negara ke mereka ini duduk guna hotel ke apa-apa ke sebab banyak saja elang yang mereka dapat itu bukan berbentuk cash masuk ke Phuket sebaliknya benda tu mereka kena claim. Mereka kena buat dulu, mereka kena hotel dulu and then mereka claim balik dan sebagainya. Tetapi bila saya cakap macam tu tuan-tuan dan boskan, anak papa tak nak percaya cakap saya lah. Bahkan ada je orang-orang yang menyokong perikatan nasional macam agak mempertikaikan saya juga. Konon-kononnya apa apa bini kau ni pala tau lah kan macam kau ni hebat sangat. Kau ni ahli parlimen ke? Macam kau ni boleh tahu semua benda. Tetapi itulah. Saya bercakap tu tuan-tuan sekalian -tuan, bukan cakap kosong. Saya baik dengan beberapa orang ahli parlimen ramai sebenarnya dan saya tahu gerak kerja mereka macam mana. Dan saya tahu gaji ahli parlimen yang mereka dapat itu pun sebenarnya memang tak cukup untuk diri mereka pun. Okey, mereka dapat gaji lebih kurang RM25,000. RM5,000 tu untuk mereka jugalah. Takkanlah mereka tak ada keluarga yang tanggung. Betul tak? Walaupun mereka ahli parlimen, mereka ni tetap ada anak isteri. Mereka tetap ada tanggungan. Mereka tetap ada rumah yang perlu dibayar kan? Sebab memanglah sebagai ahli parlimen mereka dapat elok perumahan dan sebagainya. Tapi mana banyak. Dan kadang-kadang mereka ni kena tampung juga perlindungan anak-anak. Segala benda lah saya cerita. Benda-benda peribadi juga kan? And then kemudian tentang tentang kerja-kerja kemasyarakatan mereka. Tentang pusat khidmat masyarakat mereka. Tentang pergerakan mereka. Semua tu. Benda tu sebenarnya bukan murah tau belanja untuk semua tu memang sangat mahal dan kegagalan kerajaan untuk memberikan peruntukan tanpa syarat seperti mana mereka dah janjikan dulu merupakan satu benda malang lah sebenarnya tapi yelah saya tahu pasti anak-anak papa akan mempertikaikan sekali lagi video saya ini kata ah papa beri engkau tak payah sembang lah semalam aku dah dengar lah kau hari ini apa beza je baik untuk hari ini, saya nak anda dengar sendiri penjelasan yang dibuat oleh ahli Parlimen Muar iaitu Syed Saddiq Syed, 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 Syed Rahman berkenaan dengan sama ada cukup atau tidak sebenarnya gaji ahli Parlimen ini dan berapa sebenarnya belanja untuk seseorang ahli Parlimen itu gunakan bagi menjalankan kerja-kerja mereka sebagai ahli Parlimen dalam satu penggal itu. Anda tonton video ini. Nak jadi hero jalanan, belajar dulu. Jadi sekarang ni dia gunakan isu ini riuh rendah ha? Ada um, mengatakan kami sampai miskin kena hutang Saya so, tahu berapa gaji ahli parlemen dengan allowance kalau mesyuarat semua Dia cecah rm 3000 Siapa dapat RM3,000 di sini? Tak ada Jadi bukanlah umpamai, tak ada wang lah sama sekali eh, Besar, mungkin ramai orang tidak tahu Apabila pembangkang dinafikan hak kawasan uh, parlimennya Bezanya 20 juta sepenggal mm -hmm. 20 juta ni bukan kecil, kecuali kamu merupakan salah seorang bilioner. Bilioner pun kata-kata nak keluarkan 20 juta ni, hmm. ada yang susah nak keluarkan. Dan realitinya, ramai ahli parlimen pembangkang ni taklah datang daripada keluarga yang mewah dan kaya. Nak-nak mereka yang baru masuk parlimen kali pertama. Saya beri contoh, bila kita jadi ahli parlimen pembangkang, nak buka pusat imat, duit sewa, kena bayar staff. Staff bukan satu dua nak jaga pusat mat kena sekurang-kurangnya tiga staff. Lepas tu perlu ada pegawai penyelidik yang bantu dekat parlimen sekali. Itu setakat komponen tu je dah. Kalau setahun dah ratusan ribu. Belum masuk lagi nak beli bantuan. Bakul makanan, susu, pampers, kerusi roda, katil. Kalau ada ribut, baru-baru ni kat muar. Ha, enam, tujuh, lapan rumah terkesan. Siapa nak bantu? Dan orang kata tak takpelah. Minta je lah kerajaan. Pergi kat Jabatan Kebajikan, Jabatan Kebajikan kata, oh kena tanya ahli parlimen. Kerana mereka pun peruntukan terhad. So macam mana? Ha, kecuali kalau memang dekat dalam akaun bank ni ada ratusan juta. Itu tak apalah. Tapi tak ada. Itu realitinya. Sebab itu selagi kita tidak selesaikan ketidakadilan ini, selagi itulah politik lapuk dan lama akan berterusan. So ada nampak tak kat situ? Belanjanya, sisihnya tuan-tuan Osklan -tuan -tuan lebih kurang 20 juta ringgit. Bukan murah apa yang saya sendiri kata tu betul lah tu dengan pusat khidmat masyarakatnya dengan nak tampung staff dengan pegawai penyelidik and then lepas tu kena bagi bantuan sana bantuan sini and then kemudiannya kena bersediakan duit jangka masa macam-macam benda segala benda perlu difikirkan oleh ahli-ahli parlimen ini dan memanglah kata oh bukan apa tak layak dengan jabatan kewajikan masalah itulah je macam di sebuah saya tadi itu bila sampai ke jabatan kewajikan dia pulangkan balik ke ahli parlimen ahli parlimen kata eh ni jabatan kewajikan kena peganglah oh tak nak tak nak kita ada ahli, -ahli parlimen pada ahli parlimen ni bukan semata-mata kena jaga kebajikan. Patutnya mereka ini liaison. Mereka inilah orang kata apa penghala kepada salah satu perkara itu. Kalau ada masalah berkaitan dengan jalan ke apa-apa ke, mereka halakan ke otoriti. Contohnya hala ke JKR ke, hala ke orang kata apa saliran ke PTG ke ataupun mereka alihkan macam kes kebajikan pergi ke JKM ke apa-apa kan. Tetapi more often than not, ahli-ahli parlimen ini yang terpaksa keluarkan duit dulu untuk menyelesaikan masalah balai raya contohnya kan. Benda itu sepatutnya disalurkan ke JKR ataupun salurkan ke KPKT. Tetapi dia orang juga kena keluarkan duit dulu sebab nak tunggu bantuan dan juga dana daripada KPKT ke JKR ke apa-apa ke sangat-sangat lambat. So inilah sebenarnya yang berlaku tuan-tuan. No. -tuan, sebenarnya ini yang fakta je. Baik, soalan timbul. Kalau macam tu, kenapa pembangkang tanah tiru macam Syed Sadiq berunding sahaja dengan kerajaan kemudian dapat peruntukan? Anda kena ingat tau. Syed ini dah berunding dengan kerajaan dah banyak kali. Banyak kali sebenarnya dan tak dia dapat persetujuan sampailah sekarang barulah akhirnya kerajaan dikhabarkan mahu bersetuju dengan teman-teman syarikat perundingan tu dan kemudiannya boleh memberikan siasadik peruntukan itu. Baik. So ada pihak yang kata kerajaan ni bersetuju untuk bagi peruntukan dengan siasadik bukan kerana MOU itu dipersetuju sangat tetapi kerana tindakan rakyat muah baru-baru ini yang telah menyaman kerajaan pusat kerana gagal untuk menyediakan peruntukan kepada parlimen mereka. Bahkan lebih tepat lagi, tindakan kerajaan pusat yang telah menarik kembali peruntukan itu. Hanya setelah Syed Saddiq menyatakan bahawa beliau tidak lagi bersama-sama dengan kerajaan, beliau tidak menyertai blok pembangkang, beliau bertindak sebagai blok bebas dekat dalam parlimen. Jadi kerana itulah rakyat MUA telah bertindak menyaman kerajaan pusat dan diyakini. Tindakan itulah yang telah menyebabkan kerajaan pusat bertindak setuju untuk berikan peruntukan kepada Syed Saddiq. Bukan kerana MOU sangat pun. Dan berdasarkan kepada MOU itu, saya rasa saya tadi sebagai seorang yang, yelah kita bukan dah boleh kata saya tadi seorang yang konservatif kan. Beliau bukan seorang yang macam orang PAS ke ataupun ultra Malay macam uh, orang kata apa, UMNO ke apa-apa kan. Jadi saya mungkin tak rasa yang beliau nampak syarat-syarat dalam MOU itu bermasalah bagi beliau. Tetapi bagi sebuah parti yang menjunjung perlembagaan sebagai contohnya kan macam PAS, macam Perikatan Nasional apa yang dinyatakan oleh MOU itu memang bermasalah. Memang tidak boleh kita terima. Kena ada satu penambahbaikan, kena ada satu pembetulan dekat dalam MOU tersebut supaya ianya tidak dilihat sebagai satu benda yang akan berlanggar dengan perlembagaan serta dalam masa yang sama juga tidak membebankan kepada pembangkang semata-mata konon-kononnya yang buat jahat itu pembangkang semata-mata kan. Ha, macam itulah kiranya. Tapi itulah. Bak kata Tan Sri Muhyiddin Yassin, kalau saya tidak terima itu hak dia lah. Sebab saya ini bukan sebagian daripada Perikatan Nasional Walaupun beliau berada di blok pembangkang tapi beliau bukanlah bersama-sama dengan PN. Jadi itu hak ko di kalau Sya Sadi terima sebagainya dan benda itu tidak boleh dijadikan sebagai satu percontoh. Oh kau tengok Sya dah terima kenapa pembangkang tak terima? Sebab masing-masing ada pendirian masing-masing. Apa yang dijuangkan oleh Perik Nasional mungkin tak sama dengan apa yang dijuangkan oleh Sya Sadi. Cuma ni mereka mungkin ada satu common goal iaitu untuk menjadi check and balance pada kerajaan. Itu saja. Tetapi sekali lagi, saya harap video ini dapat memberikan pelajaran dan juga menyekolahkan anak-anak papa Betapa kau jangan dengarlah sembang pada menteri kau tu Kononlah MP-MP dapat gaji RM40,000 celah mana Kalau menteri dapat gaji RM40,000 tu saya percaya Kalau timbalan menteri itu dapat gaji RM40,000 sebulan, tu saya percaya Sebab so, mereka akan dapat allowance sebagai menteri dan timbalan menteri Tapi kalau MP biasa, tak payahlah Mereka tak akan dapat sebanyak tu sebenarnya Tetapi kalau anda rasa-rasa masih tak nak percaya cakap-cakap saya tak nak percayakan kata-kata yang dikeluarkan oleh Syed Saddiq, maka senang cerita Anda jawab jelas soalan ni. Memang itu je sesuai untuk anda. Mau tak tuan hamba kalau hamba kirimkan ke akhirat?